Nih, saya buka deh. Ini kan, kursi kan, kita ganti jadi meja. Jeng, jeng, jeng. Kontak nombor ni eh? Ah, okey, kontak nombor tu. Terima kasih, terima kasih. Thank you.
Dua kali panas. Thank you.
mandi dulu. Dia mandi dulu.
Offer bang, harga tak pernah kita jual, kita offer. Yang ni kalau ikutkan biasa 2.5 paling murah, kita bagi 1.8. Yang ini saya bagi 140 paling murah. Banyak macam. Beli mana? Beli ngaji. Ada lagi punya 2 nak offer.
Janji beli kan? Tolong kipas. Tolong kipas. Dia tu sampai habis. Kalau macam kami nak balik nanti, kita tak ada letak kat mana. Mana? Ada kat sini. Kenapa? Ha, boleh juga. Ibu.
Thank you.